Mosca vai, mosca vou. Mosca sia, mosca sai de mulaca. A wapa fica e den jari põe na lama. Mosca saia, mosca aua, mosca quinta. Mosca saia, mosca aua, mosca quinta. Misca, busca, mosca tu. Mosca tu, mosca tu, mosca tu. E aí, mosca tu. Solo Terrapo Dan Mosquito Mystery. Itulah kejutan yang boleh tolong kita nanti. Oh, itu Toodles. Hi Toodles. Alamak. Toodles akan bawakan barang Mouse Ketools bila kita perlu.